Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana tersedia dan bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan, kita digemparkan dengan kes rasuah lumbung pasir yang melibatkan bekas eksekutif MBI Selangor. Saudara-saudara, ada yang bertanya, adakah ahli politik yang disebut-sebut di dalam kes rasuah ini berkaitan dengan serbuan di dalam safe house, di mana ditemukan uang asing bernilai RM 5 juta dan juga RM 321 ribu. Adakah kes ini libatkan pemimpin daripada Bersatu, pemimpin daripada PN, daripada Pembangkang, ataupun mungkin mana-mana ahli politik di Malaysia? Ini satu keputusan terkini yang pasti mengejutkan. SPRM tahan ahli perniagaan dikaitkan dengan ahli politik. Perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 15 Oktober. Ahli perniagaan yang ditahan reman oleh SPRM sejak Khamis lepas berhubung dakwaan skandal rasuah membabitkan Menteri Besar Selangor Pemerbadanan MBI telah ditahan semula. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengesahkan penahanan berkenaan tetapi enggan mengulas lanjut. Menurut sumber yang rapat dengan siasatan, individu itu ditahan semula selepas perintah tahanan reman berkenaan kes pertama tamat hari ini. Pegawai penyiasat memutuskan untuk menahan semula ahli perniagaan itu kerana menerima maklumat dia mungkin terlibat dalam satu lagi kes rasuah. Kes kedua juga ada kaitan dengan MBI, tetapi membabitkan projek lain di bawahnya, kata sumber dari dalam SPRM. Suspek didakwa menerima rasuah daripada syarikat lain selepas berjaya mendapatkan kontrak berkaitan MBI. Menurut sumber, SPRM masih menyiasat jika kes mempunyai kaitan dengan ahli politik terkenal yang dipercayai terlibat dalam skandal lain. Saudara-saudara yang amat dihormati, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ini kita dikejutkan dengan kenyataan daripada adik Azmin Ali yang mungkin menjadi satu gesaan yang memang benar ataupun hanya olok-olok sahaja dengan berkata baik Azmin Ali lari. Jadi saudara-saudara tuan-tuan puan-puan, adakah ini melibatkan Azmin Ali ataupun mungkin mana-mana ahli politik di mana-mana blok antara kerajaan maupun Pembangkang? Saudara-saudara, apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, mungkin masih ada yang di antara Anda semua yang menonton video ini ingat tentang kes Hadi Awang dengan Sultan Selangor. Saudara-saudara, akhirnya perkara ini adalah satu perkara yang amat sensitif. Satu perkongsian daripada entry X Bulletin RMS, apa status kes Sultan Selangor Hadi Awang? Ialah masalah kerajaan sekarang. Kes melibatkan Sultan pun lambat. Apatah lagi kes Walaun. Saudara-saudara, di dalam caption daripada entry X Bulletin RMS dengan disertakan gambar, dan di dalam isi gambar ini, dengan hormatnya perkara tersebut di atas adalah dirujuk kenyataan YB Tan Sri Dato' Sri Abdul Hadi bin Awang pada 20 Februari 2024. Saya menulis surat ini bagi menjunjung titah perintah Duli Yang Mahamulia Sultan Selangor untuk memaklumkan kepada YB Dato' bahwa Duli Yang Mahamulia Sultan Selangor amat merasa duka cita dengan kenyataan oleh YB Tan Sri Dato' Sri Abdul Hadi bin Awang selepas ini dirujuk sebagai YB Tan Sri Hadi
pada 20 Februari 2024 yang bertajuk Ketinggian Islam Wajib Dipertahankan yang ditujukan kepada alim ulama, para peguam hakim-hakim, ahli-ahli parlimen, dan Dewan Undangan Negeri serta Raja-Raja Melayu. Kenyataan yang dikeluarkan tersebut dipercayai susulan dan dari titah ucapan Dulih Yang Maha Mulia Sultan Selangor semasa majelis mesyuarat Majelis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI pada 15 Februari 2024. Malah jika dilihat ucapan baginda semasa mesyuarat MKI tersebut, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah menitahkan agar satu penyelesaian dicari bagi memastikan kompetensi Dewan Negeri untuk menggubal undang-undang syariah dapat diperkemaskan di bawah kuasa, di bawah perlembagaan persekutuan agar tiada lagi timbul isu pertindihan kuasa di antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Di dalam masa yang sama, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor juga telah menyarankan agar pihak kerajaan mempertingkatkan usaha ke arah memperkasakan bidang kuasa Mahkamah Syariah di negeri-negeri. Bagi maksud mencapai hasrat tersebut, baginda telah menitahkan supaya satu jawatan kuasa khas dibentuk untuk meneliti perkara ini kepada perlembagaan persekutuan sekiranya perlu untuk dikemukakan kepada MKI dan seterusnya kepada Majlis Raja-Raja. Jawatan kuasa ini telah pun bersidang untuk menjalankan tugas-tugas seperti mana yang dititahkan dan diamanahkan. Akhir kata, di dalam poin ke-13, saya dititahkan oleh Yang Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor supaya YB Datuk dapat menyampaikan titah nasihat baginda ini kepada YB Tan Sri Hadi supaya beliau lebih berhati-hati di masa hadapan agar tidak mengulangi perbuatan menghina Raja-Raja Melayu melalui kenyataan-kenyataan beliau yang boleh memecah belahkan umat Islam di negara ini. Tuanku juga menitahkan agar ahli-ahli politik dan pemimpin politik tidak memperalatkan agama Islam dan mencemari kesucian agama Islam demi kepentingan politik kepartian masing-masing. Saudara-saudara, Anda boleh lihat di dalam laman M3X Bulletin RMS. Ada yang kata di sini, mungkin kes ini dikategori sebagai NFE atau tiada tindakan susulan. Mungkin ada yang kata, Hadiawang satu-satunya manusia yang benar-benar kebal, macam-macam keluar daripada mulut, dia siap langgar istana kalau orang lain dah lama merengkup kat dalam. Tapi ya, di istimewa, siasat 100 tahun, no action. Jadi saudara-saudara, tuan-tuan, apa komen Anda berkaitan dengan ini? Kalau Hadiawang bersalah, adakah beliau akan ditimpa masalah yang besar? Apa komen Anda?